Ina ada 5 smartwatch Kislek yang bermodelkan L11 ni. Ha, pandai ha. Ke my channel. So hari ni Nana balik kampung nak ambil Iris yang kena tinggal kat sana sebab Iris ni dia punya sekolah macam mana tau. Minggu ni dia sekolah, minggu depan tak sekolah, minggu lagi satu dia sekolah gitu. Dia selang-selang satu minggu. Ianya disebabkan oleh kapasiti dalam kelas yang ramai. So diorang nak kurangkan kelas tu. So diorang bahagikan satu kelas tu kepada dua grup. So Iris ada gap satu minggu tu. So kita orang tinggalkan dekat kampung sebab kita orang memang niat nak balik pun. And sebab Ina nak tolong Mak Ina kemas rumah sikit kat sana sebelum raya. And in this today's video juga Ina ada surprise untuk korang. Surprise. Korang kena tunggu kalau nak tahu surprise apa tu. Tunggu. Jangan skip video ni. Okay, kalau tidak korang akan terlepas peluang yang baik itu. Kalau korang pernah tengok, Ina pernah unbox 1 jam dekat Ina punya TikTok and dekat Ina punya IG. And jamnya adalah this one. Ini adalah Kislek jam Lady Watch L11. Okay, so yang Ina dapat ni adalah warna pink dan sangat-sangat cantik. Waktu tu Ina record, Ina tak keluarkan suara tau. So Ina macam waktu Ina unbox tu sebenarnya Ina macam ya Allah, Ina excited sangat sebenarnya. Korang tengok betapa cantiknya jam ni. Korang nampak tak? Haa. And then Ina tak on lagi tau. Ina just unboxing macam ni saja kat dalam video tu. So jom kita buka, kita tengok. Okay, so jom dia macam ni. Cerak. Okay, kita letak tepi dulu. Kita tengok apa lagi ada dalam box ni. Dia ada sponge ni untuk elakkan daripada bergerak. And then dia ada one kertas kat dalam ni. And then dia ada like dia ada additional strap warna lilac. Cantik. So korang bolehlah tukar. And then bagusnya Kislek ni, dia boleh tukar-tukar tau dia punya strap ikut korang-korang nak apa. Korang kena pergilah masuk, ada berjual kat Shopee je. So korang boleh masuk Kislek punya, nanti nak letak link kat bawah. Korang tekan kat dalam tu, dia ada jual dia punya main watch. Ni korang boleh tukar dia punya strap. Gitu. And then ada satu charger kat dalam ni, okay. So charger dia berbentuk begini. Nampak? Okay, dia bentuk gitu. And then kat dalam ni juga ada dia punya mini manual. Okay, kat dalam ni korang boleh tengok lah apa yang boleh guna untuk jam ni segala macam. Okay, yang bestnya jam ni, Ina cakap harga dulu sebab Ina tak nak terang-terangkan. Ina last-last nanti orang kata, kak price berapa kak, DM tepi price. Tak nak Ina akan bagi tahu price dulu. Okay, harga jam ni adalah RM179. Korang akan dapat lah all this thing. Okay, so jom kita try. Okay, dia punya strap begini. Okay, rupanya beginilah. So kat belakang dia, ni tempat charge dia lah. So kalau korang nak charge, korang kena charge dekat belakang ini. Okay, jom kita try on. Okay, kita try on. Dia tekan lama-lama, so untuk on dia. Ha? Dah on dah. Nampak tu. Sorry. Ada orang cakap, Kak Ina jangan jerit. Minta maaf, Kak Ina jenis orang yang excited. Okay, so nampak? Nampak tak? Gitu. So kat sini, dia tulis 553.117. Sekarang pukul berapa? Ina kena set balik lah. Korang boleh linkkan dengan korang punya handphone. And then dia boleh baca segala macam korang punya aktiviti kat dalam ni. Kat dalam handphone korang. Korang kena download dia punya apps lah. So korang boleh pantau apa korang punya aktiviti bila korang menggunakan jam ni. Korang tak boleh tinggalkan jam ni kat rumah. Lepas tu korang expect benda ni boleh baca. Okay? Tak boleh. Dia tak macam tu. Korang kena download dia punya apps. And then korang kena pakai jam ni. And then linkkan. Then baru dia boleh baca korang punya aktiviti semua. So kat dalam ni ada macam-macam. First kali korang boleh tengok tarikh, hari dengan masa lah. Yang tu basic lah. Okay, kalau tak boleh tengok masa, namanya bukan jam. Okay, so kat sini korang akan nampak dia ada step. Alamak, macam mana nak tunjuk? Sekejap. Ina nak kena tengok juga. Tidak macam mana nak nampak, okay. Dia ada step, dia ada heart rate, dia ada SPO, dia ada spot, dia ada message, dia ada sleep, dia ada music, dia ada stopwatch, dia ada setting. Setting tak payahlah kan. Kat sini korang boleh tengok bila korang pakai, dia boleh kira korang punya step yang korang semasa korang pakai jam tu. Dan dia boleh baca heart rate korang. And then dia boleh baca juga korang punya oksigen dalam darah lah. And then kat sini dia ada spot. Spot ni ada macam-macam. Dia ada walking, running, cycling, climbing, yoga, skipping, anything yang korang nak buat yang berdasarkan like macam spot lah, yang macam active spot. Korang boleh kat sini lah. Kat sini juga ada sit ups. Nampak ni, ada badminton. Ada spring bike. Spinning bike pun ada. Okay, nampak tak? Even korang guna spinning bike kat rumah pun, korang boleh guna watch ni untuk calculate korang punya calorie and everything. Okay, and then kat dalam ni juga korang boleh
dapat notification. Bila korang sambung dengan handphone korang, bila korang dapat notification, korang boleh nampak kat sini lah. Okay, contohnya kalau ada WhatsApp masuk, korang boleh nampak kat situ. Ada message masuk, korang boleh nampak kat situ. If ada email masuk, korang boleh nampak kat situ. Semua ni korang boleh set dekat korang punya application tu nanti. Okay, so kat dalam ni macam tu lah bendanya. Korang boleh tengok macam-macam kat sini. Ada stopwatch juga, and then juga ada music kat situ. Music ni korang boleh masukkan melalui korang punya application lah. Macam nak cakap tadi, semua boleh melalui application. Tapi kebanyakan benda kat sini kita tak payah tengok melalui application pun. Kecuali kalau kita nak tengok benda-benda yang macam contohnya kita nak tukar dia punya like wallpaper. So ada banyak wallpaper kat dalam ni, korang boleh tukar. And then korang boleh juga custom korang punya own wallpaper. Best sangat lah. Dalam ni juga korang boleh track korang punya period time lah, korang punya menstrual time, and then korang boleh check bila dapat and bila habis macam tu. Hai, Ina dah tak sabar. Tangan Ina agak kecil, so Ina agak risau. Muat? Okay, tangan Ina kecil. Kalau banding dengan Iris, tangan Ina lebih kurang sama besar dengan tangan Iris, ya? Ha, muat? So, don't worry. Muat. Ina pun muat. Apatah lagi korang. Ina memang kayu. Ina memang kayu pula dah. Ina memang tulang je. Ha, tangan Ina. Kalau orang tengok tangan Ina kan, ingat, kurus budak tu sekali kan. Bila Ina jalan kan, lah, gemuk rupanya. So, macam, sebenarnya aku gemuk. Macam tu lah. So, macam, dia sangat cantik untuk kita yang wanita-wanita ni. Okay, ni untuk wanita. Okay, ni untuk wanita. So, kalau korang nak bagi kat mak korang ke, girlfriend korang ke, tunang korang ke, isteri korang ke, terpulang kat korang lah. Nak bagi kat siapa pun yang korang nak. Yang paling penting sekali dalam video ni, Ina nak bagi tu korang. Ina ada benda paling special Ina nak bagi kat korang. Bukan satu, bukan dua, bukan tiga, malah lima. Okay, Ina. Lima ni sepuluh. Lima. Okay, Ina nak tunjuk kat korang. Cerah. Ina ada lima smartwatch Kislek yang bermodelkan L11 ni. So, kalau korang nak menang, korang ikut je lah step-step yang Ina bagi tu. Boleh lah yang best-best, ikutlah, followlah, subscribelah, likelah, gitu. So, lagi banyak korang komen, korang spam komen kat bawah, Ina akan pilih. Kali ni Ina memang suruh korang spam, okay? Ina nak korang spam komen, dan kalau korang nak masuk 5 kali pun boleh, 10 kali pun boleh. Janji korang punya ayat tu very very kreatif, okay? Ina tak nak korang copy paste dekat Google ke, dekat page lain ke, Ina tak mau, okay? Ina nak daripada korang sini, kenapa korang nak jam ni? Kenapa korang nak Kislek L11 ni? So, dia punya tarikh tutup adalah yang ni. So, Ina tak nak nanti korang lepas setahun still ada lagi yang tulis komen, still ada lagi yang macam, okay, done kat Ina, no. Okay, ini adalah tarikh tutup dia, dan Ina akan letak kat description juga dan kat komen juga bila tarikh tutup dan cara-cara untuk join kontes ni. Giveaway ni, Ina dah tak sabar nak bagi kat korang. Ina suka tengok orang happy, dah tambah-tambah 5 ni, 5. Okay, so jomlah ikut Ina balik kampung dengan jam Kislek yang baru ni. Ina suka sangat. Ina akan set dulu lah, okay? Korang nak pergi IKEA dulu sebelum balik kampung. So, Ina akan bawa sekali lah korang dalam video ni. Kita pergi IKEA dulu untuk beli barang-barang untuk makeover rumah Mak Ina. Sikit lah. Tengoklah kemampuan kan. So, jom ikut Ina. Airil, kita nak pergi mana ni? Ain, kita nak pergi mana? IKEA. Mana Ain? IKEA. Nenek Ipoh. Nenek Ipoh. Lepas kita pergi IKEA, kita pergi mana? Pergi mana Nenek Ipoh. Untuk apa? Ambil kakak. Kakak tertinggal ke? Tertinggal. Aduh, macam mana boleh tertinggal? Saya tak tahu. Aduh, rindu kakak tak? Rindu. Rindu banyak mana? Banyak ni. Banyak mana? Mana ni? Tengok budak rindu. Ada pergi buat aku. Apa dia kata? Saya cakap apa? Atau pergi pantai ke? Banyaklah kamu. Okeylah. Kamu nak? Ikat. Ikat? Lagi ikat ni dah. Kan ni tak payah ikat. Ya Allah, angkat dah. Tak payah ikat dah. Ini dah buruk. Tak, dia elok dah. Dia elok dah. Ya, ini akan sikit je. Tak payah ikat. Lah, apa hal ni? Tak elok. Bang, kotor ya. Hai. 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 Boleh tak? Boleh. Pandai. Biarlah dia tolong. Okey. Pandai. Bagai mulai. Aril, kenapa berdiri? Duduk. Aku tak apa. Ayo minum. Ayo minum. Minumlah. Minum.
Minum atas. Atas je. Letak, letak. Makan sushi. Oh, ya. Jadi kita dah beli barang kat IKEA. Okay. Organizer. Dan ada motor kat dalam tu untuk beli dengan susu. Ya. Boleh lah aku masuk rumah mak. Okay. Tengoklah Ina ubah macam mana rumah. Sikit dulu lah. So, ni adalah rupa mak Ina punya dapur before. Ina akan letak sini lah. Bili ni. Okay. Yang tempat lain tu tak payah tengok ni. Ina akan setelkan sini dulu. Organisation yang Ina tiru daripada TikTok. Baik Ina tukar-tukar sikit lah. So hari ni Ina beli dekat Eco Shop. Yang atas tu pun Eco Shop tapi tak ada semua putih. So Ina campurkan tapi Ina dah beli online lah yang putih. So nanti Ina nak tukar. And then bakul ni daripada Daiso. And jar ni daripada IKEA. And then yang ni daripada IKEA. This one. And then pokok tu daripada Eco Shop. Pokok tu daripada IKEA. Dia punya pasu daripada Eco Shop. And then yeah. Sama je yang bawah ni nak buat dua. Okay. Ah, Ina happy. Nampak cantik sangat. Nampak cantik sangat sebelum before kan. So nak makan apa kat sini. Dia nampak macam, nampak macam modern lah. Nampak macam modern kemas lah gitu. Actually ada satu lagi meja kat sini. Tapi Ina tak uruskan bahagian ni nanti. Ni nanti tengoklah nak ke macam mana nanti. Kita pergi fikir kan. Okay. Itu je video untuk hari ni. Thank you so much sebab tengok video ni sampai habis. So kalau korang nak beli jam Kislek ni, semua link dekat bawah. So macam biasalah, kalau korang nak menang giveaway ni, korang kena subscribe Ina punya channel, follow Ina punya IG. And then Ina semua Ina letak link kat bawah. So don't worry. And then yang paling penting sekali, korang tulis korang done. And then korang boleh tulis sebanyak mana yang korang nak dekat komen. Korang nak join 2-3 kali pun boleh. Janji korang punya ayat tu lain-lain. Korang kena bagi tahu Ina kenapa korang nak jam Kislek ni. Okay, jam ni kenapa korang nak. Okay, Ina tak kisah korang nak start berapa banyak. Korang nak spam 500 komen kat bawah pun Ina tak ada masalah. Janji korang kena tulis kenapa korang nak benda tu lain-lain. Kalau korang copy paste Ina tak terima. Okay, so Ina akan pilih berdasarkan kenapa korang nak. And then korang dah follow ke belum. And then everything. So thank you so much. And I really hope you guys see you in my next video. Bye. Puasa, jangan tak puasa.